Ya, panggil kembali. Terima kasih Tuhan yang diberdua kerana memberi ruang kepada saya mengerti debate budget kali ini. Pertama sekali, saya ingin membawa perhatian Menteri Dalam Negeri kepada penutupan pejabat immigration di Kampar. Pejabat immigration ini telah dibuka secara rasmi pada tahun 2011 oleh Timbalan Menteri Dalam Negeri ketika itu, Datuk Lee Chi Leong. Malangnya, pejabat ini ditutup pada bulan Ogos tahun ini kerana dana untuk mengendalikan pejabat tersebut tidak diluluskan. Ini telah menyebabkan kesulitan kepada penduduk di kawasan Kampar, terutama warga emas dan mereka yang tidak mempunyai pengangkutan sendiri. Kini mereka perlu kesama ada Koping atau Ipoh untuk memohon atau memperbaharui pasport mereka. Saya ingin meminta Menteri Dalam Negeri untuk mempertimbangkan pembukaan semula pejabat immigration di Kampar atau sekurang-kurangnya pembukaan kaunter immigration di pejabat Jabatan Pendaftaran Negara yang sedia ada. Tuan Yang Dipertua, isu kedua yang berhubung pembinaan susu keluar dari lebuh raya utara selatan ke Gua Tempurung dalam daerah Kampar. Pada bulan Julai tahun ini, Menteri Besar Perak, Dato' Seri Dr. Zamri Abdul Kadir telah mengumumkan bahawa pemegang konsesi lebuh raya utara selatan PLUS dan Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM telah berjanji untuk membina susu keluar tersebut 2 tahun yang lepas. Beliau turut menyerahkan kekecewaan beliau kerana sehingga kini tidak ada perkembangan berhubung perkara tersebut. Menteri Kerja Raya dalam jawapan kepada soalan saya mengenai isu ini pula menyatakan kerajaan tidak mempunyai sebarang perancangan untuk membina susu keluar tersebut. Saya meminta YB Menteri untuk membantu menyelesaikan isu ini berdasarkan janji kepada Menteri Besar Perak. Tuan Yang Dipertua, isu ketiga yang amat penting adalah peningkatan kematian daripada kanser paru-paru akibat daripada kelewatan kerajaan melaksanakan diesel Euro 5. Tuan Yang Dipertua, Malaysia adalah sebuah negara pengeluar minyak dengan syarikat-syarikat pengeluar kereta nasional sendiri, Proton dan Perodua. Malangnya, kerajaan telah gagal untuk beralih kepada petrol dan diesel yang lebih bersih seperti Thailand dan Singapura. Bahan api menepati tahap Euro 5 dengan kandungan sulfur 10 bahagian per juta ppm, parts per million, kini dimestikan di Singapura untuk memenuhi piawaian asap exhaust. Petrol dan diesel di Malaysia hanya menepati tahap Euro 2M sahaja dengan kandungan sulfurnya 500 bahagian per juta, iaitu 50 kali lebih tinggi daripada tahap Euro 5. Thailand pula sudah melaksanakan penggunaan bahan api tahap Euro 4 dengan kandungan sulfur kurang daripada 50 ppm dan tahap benzin sebanyak 3.5% sejak tahun 2012. Di Malaysia, kerajaan mengumumkan pada tahun 2011 bahawa bahan api Euro 4M akan dilaksanakan mulai 1 hari bulan Jun 2015. Tempoh 4 tahun diberi kepada kilang-kilang penapis minyak untuk menaik taraf operasi mereka. Bagaimanapun, syarikat-syarikat minyak berkenaan tidak menampakkan kemajuan dalam menaik taraf kilang mereka. Malah, Petron telah menangguhkan rancangan mereka menaik taraf kilang di Port Dickson kerana isu-isu pembiayaan. Bagi Petronas, kilang bersepatu rapid RAPID dan kompleks petrokimianya hanya boleh menggunakan pengeluaran pada akhir 2017 atau awal 2018. Lebih lewat dari sasaran asal pada awal tahun 2016. Pada bulan Julai tahun ini,
Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI, Dato' Sri Mustafa Muhammad berkata, syarikat-syarikat minyak telah meminta penangguhan pengeluaran bahan api tahap Euro 4 kerana kos adalah agak terlalu tinggi bagi mereka. YB Menteri juga berkata, apa yang dilakukan oleh kerajaan sekarang adalah untuk mengimbangi kepentingan industri auto dan kepentingan penapis minyak. Tuan Yang Dipertua, ini adalah benar-benar keterlaluan sebagai syarikat-syarikat minyak yang mengaut keuntungan beratus-ratus bilion ringgit setiap tahun. Mereka telah memperkenalkan diesel tahap Euro 4 dan 5 di Thailand dan Singapura. Mengapa mereka tidak dapat menyediakan bahan api serupa di Malaysia? Kita adalah sebuah negara pengeluar minyak dengan asap diesel kotor di mana-mana. YB Menteri hanya mengambil berat tentang kepentingan kilang penapis minyak dan tidak menyebut apa-apa tentang kesihatan rakyat dan kesejahteraan negara yang diancam oleh asap toksik di udara. Kajian penyelidikan oleh Environmental Health Perspective pada Februari 2014 menunjukkan bahawa exhaust engine diesel bertanggungjawab untuk 6% daripada kematian akibat kanser paru-paru di Amerika Syarikat dan United Kingdom. 11,000 kematian setiap tahun. Risiko mendapat kanser paru-paru adalah 10 kali lebih tinggi bagi mereka yang tinggal di kawasan bandar dan berhampiran jalan raya. Sebanyak 21 daripada 10,000 individu yang terdedah kepada exhaust diesel akan mati akibat kanser paru-paru. Kanser paru-paru adalah punca utama kematian akibat kanser di Malaysia, iaitu 19.8% daripada kematian semua jenis kanser. 3,309 orang telah meninggal dunia akibat kanser paru-paru pada tahun 2011 di Malaysia. Saya rasa semua menteri-menteri, semua YB-YB di sini dan termasuk keluarga kita sekali juga terdedah kepada racun di utara dan berisiko mendapat kanser bersama-sama dengan semua rakyat Malaysia yang lain. Saya seorang doktor dan telah melihat beberapa orang ahli politik kehilangan orang yang dicintai mereka yang tidak merokok akibat kanser paru-paru. Enjin diesel model adalah 30% lebih efisien dan mesra alam berbandingan dengan enjin petrol dan mengeluarkan karbon dioxide yang jauh lebih kurang. Di Eropah, cukai jalan kenderaan kini dikira berdasarkan pengeluaran karbon dioxide, bukan lagi berdasarkan saiz enjin. Ini merupakan langkah yang lebih adil. Hal ini sepatutnya diutamakan di Malaysia. Apatah lagi dengan harga petrol dan diesel bersubsidi. Jika kita berubah kepada kenderaan bermotor yang menggunakan diesel, kita boleh mengurangkan subsidi kerajaan ke atas petrol sebanyak 30%. Kita juga akan mengurangkan pembatasan bahan pencemar udara yang menyumbang kepada kesan rumah hijau dan kesan pencemaran karbon. Walau bagaimanapun, kualiti diesel Euro 2 merupakan masalah besar berdasarkan kandungan sulfurnya yang setinggi 500 ppm. Tuan Yang Dipertua, sulfur adalah komponen utama yang memberikan warna hitam kepada asap exhaust. Kandungan sulfur dalam diesel Euro 5 hanya 10 ppm. Bersama-sama dengan pembakaran yang lebih lengkap dan penapis exhaust, enjin modern turbo diesel kini lebih berkuasa dan lebih berekonomi dan mesra alam berbanding enjin diesel, enjin petrol. Enjin diesel adalah masa depan dan di Perancis, 90% dari kereta yang dijual sekarang berenjin diesel. Di Malaysia, kereta diesel seharusnya lebih popular. Tetapi enjin diesel modern menghadapi masalah dengan diesel Euro 2 yang berkesan menyumbat
kepala penyuntik dan menyebabkan hakisan. Tuan yang kedua, pengedar kereta Mercedes terpaksa menghentikan penjualan model-model dieselnya kerana berisiko tinggi berdepan dengan tuntutan tampasan oleh pengguna. Tuan yang kedua, di Malaysia diesel Euro 5 kini boleh didapati di stesen minyak PHP Johor Bahru dengan tambahan harga hanya 10 sen. Ini kerana kenderaan bermotor yang memasuki Singapura perlu mematuhi syarat-syarat pengeluaran eksos yang ketat. Ini menunjukkan bahawa Malaysia sebenarnya dapat melaksanakan penggunaan bahan api menepati tahap Euro 5 dengan kos tambahan yang sangat sedikit. Saya menggesa kerajaan melaksanakan penggunaan bahan api tahap Euro 5 secepat yang mungkin. Ini adalah untuk melindungi kesihatan rakyat, kesihatan alam sekitar serta menjimatkan berbilion-bilion ringgit dalam bentuk subsidi petrol. Sekian, terima kasih. Yang Mohd Sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih dan